warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdik wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أحمده سبحانه اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما Allahumma rabbi zidna ilma warzuqna fahma Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil Allahumma ja'alna min ibadikal mukhlasin Allahumma ja'alna min ibadikal mukhlasin ya rabbana lakal hamdu hatta tarda wa lakal syukri ba'da ridha. Alhamdulillah, alhamdulillah, sama-sama kita syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan peluang masa yang Allah Ta'ala beri kepada kita, boleh kita sambung dalam pengajian kita untuk kita nak jadi khairul ummah, kita nak jadi semulia-mulia manusia yang Nabi SAW sebda kepada sahabat, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa'allamah, sebaik-baik kamu orang yang mengajar Qur'an dan orang yang mengaji Qur'an. Kita alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan kita daripada orang yang mulia kerana dimuliakan Malaikat Jibril dengan menurunkan wahyu kepada Nabi SAW. Dan dimuliakan pada malam Lailatul Qadar. Sebenarnya malam ni supaya berlaku, dia gelap berlaku. Bukan makna kata malam Lailatul Qadar dia cerah, tak. Tapi dia supaya je malam mana-mana. Tapi Allah Ta'ala tak satu malam, nama dia malam Lailatul Qadar. Jadi malam Lailatul Qadar merupakan semulia-mulia malam. Dalam semua malam, 365 malam tu, malam Lailatul Qadar ni merupakan malam yang semulia-mulia. Bapa, oleh kerana malam tu merupakan malam yang diturun Quran. Dan bukan kata malam Lailatul Qadar hanya pada masa Nabi sahaja, bahkan di akhir, ulama kata di akhir Ramadan, di 10 Ramadan tu dia nak ada satu malam nama dia malam Lailatul Qadar. Jadi malam Lailatul Qadar ni kemuliaan dia, Allah Taala kata tanazzalul malaikatu waruh. Allah Taala perintahkan kepada para-para malaikat, waruh dan juga ketua malaikat yang bernama Jibril alaihi salam, turun kepada muka dunia Allah Subhanahu wa Taala. Jadi alhamdulillah dunia penuh dengan para-para malaikat pada malam yang mulia. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh supaya kita amalkan pada malam Lailatul Qadar. Amalle, buat malam Lailatul Qadar. Cuma nak rayak kepada kita waktu nanti kita tunggu pada Ramadan pada tahun ni, insya-Allah kalau Allah Taala beri peluang supaya kita dapatkan nikmat Ramadan malam Lailatul Qadar insya-Allah Taala. Tapi nak rayak kepada kita bahawasanya malam tu bapa malam mulia kerana malam tu merupakan malam yang turun Quran. Dua orang mulia, Nabi mulia, Jibril mulia dengan sebab penurun Quran, bawa Quran waktu turun kepada Nabi. Yang kedua, malam yang paling mulia iaitu malam Lailatul Qadar kerana malam tu dia sakut dengan Quran. Yang ketiga, Nabi yang paling mulia tidak syak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad yang paling mulia sekali. Nabi Muhammad ni sehingga orang lain nak minta syafaat dengan Allah Ta'ala tak boleh. Nabi Adam, umat dia kata, wahai Nabi Adam, minta lah syafaat. Syafaat ni minta pertolongnya. Kau kuam cuy lah. Masa yang hari tu, yaumma yafirrul mar'u min akhi, hari yang tak ada saing kita, sahabat kita, kawan kita. Hari ni boleh saing pergi mari, nak pergi hajai, tolong bawa kereta kita pergi 300 kot. Boleh pergi. Tapi hari tu saing rapat setara mana, baik setara mana, butir duit setara mana, mari sejik sekali setara mana, lari gitu. Tapi nak ayat kata, Nabi SAW dia boleh beri syafaat. Sehingga minta syafaat kepada Nabi Adam, minta syafaat kepada Nabi Nuh, minta syafaat kepada Nabi-Nabi dulu. Nabi dulu kata aku tak boleh beri syafaat.
Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh bagi syafaat. Hak tu diri Nabi boleh bagi syafaat kepada umat dah. Hebat cekak dah. Kita nak kepada syafaat Nabi. Kita nak kepada pertolongan Nabi. Nak winapok Nabi napok kita hari kiamat sikit lagi. Sebab tu di antaranya alamat-alamat umat Nabi ni, dia kena beza dengan alamat hak lain. Di antaranya Nabi ayat kata al-muhajjalin. Orang yang berwuduk. Orang yang ismai. La ilaha illallah. Nabi nak ce umat dia akhirat sikit lagi. Orang yang ambil air semaya. Orang yang sentiasa ambil air semaya, duduk dengan air semaya. Nabi SAW dia nak cek umat dia. Dia tengok sinar daripada air semaya. Dia tengok daripada jauh, oh, ni umat aku. Apa? Kerana akhirat sikit lagi kele kabut belakang dah. Tak kira lah umat Nabi ada, tak kira umat Nabi Nuh, tak kira. Boleh jadi pakat beripung. Allahu Akbar. Tapi Nabi SAW dia boleh cek umat dia dengan sebab air semaya. Nabi SAW dia ada sebut dalam satu hadis Nabi. Ibaratkan kepada sahabat Nabi kata, eh sahabat, lagu mana kalau rumah kita duduk belakang sungai? Kita gamar belakang, nak rumah belakang sungai. Sungai mana? Sungai air cuci. Sungai air cuci. Kalau kita tengok view, paling mahal kita pergi di hotel mana-mana. Okay, kalau kok, apa dia panggil, Phuket ke? View yang paling mahal sekali ataupun tempat hotel yang paling mahal sekali, bilik ada bilik air dalam. Tak gitu. Kalau kita nak sewa dengan bilik biasa dia kata 2000 kok semalam. Tapi bilik hak ada air, bilik hak ada sakwainam, dalam bilik selalu dah. Memang kita kena bayar pula. Tambah 2000 kok ke 3000 kok. Nabi SAW dia tanya sahabat, dia tanya kata sahabat, "Kalau lah rumah for kita duduk belakang sungai." Sahabat Nabi tanya kata, "Fok menapak lagu mana?" Sahabat kata, "Mujur ya Rasulullah. Basuh panah boleh mani, basuh cemar boleh mani, basuh lemuh boleh mani, basuh tawak boleh mani." Nabi sallallahu alaihi wasallam wayak kepada sahabat begitu juga. Orang Islam 5 kali dia kena mani dengan semaya. Dia kena cuci dengan semaya 5 kali sehari. Hak tu hak wajib. Orang tak buat wajib, orang tu dosa cerak. Orang tak buat hak wajib, orang tu deraka kepada Allah Ta'ala. So, lepas tu hak sunnah. Hak sunnah pula tak kira lah. Semaya lepas, semaya sebelum rawatib, semaya sebelum subuh, semaya sunnah duha, semaya sunnah-sunnah lain tu. Hak tu orang panggil kata sunnah hak peseng. Hak peseng luar-luar daripada wajib. Dia panggil sunnah. Sunnah-sunnah ni buat boleh pahala. Tak buat tak dosa. Tapi kalau kita buat, kita nak pada pahala. Misal main-main kata, orang yang kata demo hijau dengan kita semenjak daripada 8 pagi sampai 4 petang. Tapi ada so hijau lagi. Lepas daripada pukul 4 petang, biasanya kalau kita kira pukul 8 pagi sehingga 4 petang raji 250 kot. Ha, toke royak pula kata kalau kita duduk 4 petang sampai pukul 9 petang, kita akan tambah 250 kot. Tambah sama tapi masa sikit. Masa sikit tambah harga sama. Allahu Akbar. Semua orang pakat nak kerja. Semua orang pakat nak kerana itu adalah labur. Oh labur, kerja 2J boleh 250. Kita orang kerja 8J boleh 250. Begitu juga Nabi SAW dia cerita kepada umat dia ni supaya nak erat umat masuk syurga belakang. Nabi dia cemburu dengan umat dia masuk neraka. Nabi tak suka tengok umat dia, Allah umatku. Sebab tu Nabi dia pesan ngacung dengan Tuhan. Dia pesan ngadu dengan Tuhan. Inna hadha. Apa dia panggil? Kaumi, Nabi kata. Ini adalah kaum aku ni. Nabi ngaku kata umat dia. Tapi, hadzal Qur'an mahjura. Bila sebut hak Qur'an, bila sebut berkenaan dengan Qur'an ni, dia buat tak berhadu dong, tak berdoli. Ni Nabi ngaju mudah-mudahan kata. Nabi ngacung kepada Tuhan. Apa umat dia gitu lalu? Sedekat dia tahu kata malai paling mulia, malai. Malai Lailatul Qadar. Sedekat dia tahu kata malaikat yang paling mulia, malaikat yang waktu orang Qur'an. Sedekat dia tahu kata Nabi yang paling mulia, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa? Nabi Musa dia ada kitab dia. Nabi Ibrahim ada kitab dia. Nabi Ibrahim kalau nak turut pada gelar, dia adalah Khalilullah. Nabi Musa kalau nak turut pada gelar, dia adalah Kalimullah, kecek dengan Tuhan. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun boleh kecek dengan apa dia panggil, Nabi Musa walaupun boleh kecek dengan Tuhan tapi tak boleh beri syafaat. Nabi Ibrahim walaupun Khalilullah, rapat dengan Tuhan setara mana pun.
Dia tak boleh serupa dengan Nabi kerana dimilik oleh Nabi SAW, iaitu Quran. Sebab tu kita nak mengaji surah Al-Muddathir, dia sakut dengan Quran. Kalau kita klik kepada ayat, apa dia panggil surah yang kita pesan ngaji, mula daripada suratul insan. Saya ingat, saya mula ngajar suratul insan. Surah insan, kita khulasah kata, Allah Ta'ala nak bagi kita kenal. Kenal dia, tak usah kenal orang lain. Orang lain, kalau kita nak sebut hal orang lain, 1000 kita boleh kata kat dia, mu ni kupik, mu ni jahat, mu ni udah, mu ni tak comel, mu ni... Boleh kata, 1000 dalil kita boleh kata kat orang. Tapi kat kita, kita biasa kata dah kita kupik. Kita biasa kata dah kita malah. Kita biasa kata dah kita ni jahat. Kita biasa dah. Tengok diri kita sebagai aktibat untuk nak kenal kita. Sebab tu dalam suratul insan, dia nak kita kenal kita. Kenal kita, kenal lagu mana, mari mana. Lepas tu duduk mana, nak pergi mana. Lepas tu je soalan. Soalan suratul insan, mari mana tu hai royak. Duduk mana, hak biar. Makan langur, hak biar dulu daripada ni, mari mana. Allah Ta'ala rayak belakang dengan secara detail. Cara lahir Allah Ta'ala rayak. Lepas tu nak pergi mana Tuhai pun rayak. Tuhai rayak belakang. Sebab tu kalau kita hidup atas dunia ni, kita tak tahu tempat nak pergi lagi. Wal-iyadzubillahi min dhalik. Habislah dah. Tak tahu tempat nak pergi. Dia mau hidup apa? Hidup nanti malam. Lepas tu tunggu malam siap pak tu. Bangun tidur. Lepas tu tunggu cerah. Habislah dah. Hidup manusia semacam ni, dia habis gamuk dah. Apa? Kerana hidup curah malam, tunggu curah. Curah nak tunggu malam pula. Hidup dia tidak berharga. Tapi orang yang berharga, dia tahu kata, selagi dia nak mati. Harga. Cuba kita gamah. Kita biasa jumpa dengan orang seorang. Dia sehat. Makan gagah. Ajak makan nasi sekali. Duduk makan sekali. Lepas daripada makan, dia klik jakoh sampai rumah. Kata habis tu rumah, mati. Gagah. Subhanallah. Cuma nak ayat kata, kalulah. Kita boleh aktibar kita bahawasanya hidup kita bukan untuk tunggu malam. Hidup kita untuk tunggu mati. Ada orang yang ngajar klik setelah lagi, mati mana tahu. Orang dengar pakat duduk dengar malam ni, khabar-khabar klik setelah lagi, mati malakil maut. Mari tarik. Hak tu orang yang sentiasa kena hakikat hidup. Hak tu herayat suratul insan, itulah hakikat dia. Kalau orang boleh kena tempat dia nak pergi, berjayalah dia. Hak paling bosan tak tahu nak pergi mana. Dia musuh kawan buat kata nak pergi mana ni. Dia mau pergi lah. Memang betul. Buang lagi betul. Nak pergi mana? Lekok. Buang lekok. Tak tahu tempat nak pergi. Hak ni bosan sekali ni. Apabila tak tahu tempat nak pergi, mula-mula minyak kereta rugi. Rugi minyak kereta. Yang kedua, masa rugi. Yang ketiga, kita raji orang buang kereta. Rugi. Begitu juga kalau kita hidup atas dunia, kita tak tahu tempat nak pergi. Hidup masa kita Allah tak lawi. Masa 20 lebih tahun. Masa 30, 60, 70, 80, 100 tahun. Tak tahu tempat nak pergi. Waktu bosan tak tahu tempat nak pergi. Yang kedua, bosannya amalan kita buat apabila kita buat ni pasal buat wira, bukan buat nak diterima. Sahabat dia nengung halu dah halu sebut hak amalan ni. Amalan kita tanya Nabi Rasulullah, kena dak aku semaya lagu ni ya Rasulullah, amalan aku buat ni Allah Taala terima dak ya Rasulullah? Ya Rasulullah, aku semaya dah, aku puasa dah, aku buat amalan apa lagi aku tak buat. Tanya Nabi apa? Kerana dia tahu hakikat hidup dia. Dia tahu kata, memang kaya, susah, debe, dia kena mati. Hakikat hidup dia di situ je. Subhanallah. Sebab tu, dalam surah Al-Muddathir. Dan juga, apabila kita klik kepada surah Al-Insan, dia pergi kepada surah Qiyamah pula. Saya ngajar apa ni. Surah Qiyamah, kita khulasah Allah Ta'ala nak rayak kepada kita, bagaimana hidup ala Qiyamah. Ala kiamat, cuba kita tengok. Allah Ta'ala kata, wujuhu yawma idhin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Saya baca tadi ayat rakaat yang pertama dalam solat maghrib. Muka manusia jadi gelap gelmak. Ada sekumpulan muka manusia cerah putih sepu. Wakwi manusia ni semabu. Hidup tu tengok muka hitam. Kalau kita ibarat mudah-mudah, kita tengok cumi, oh hitam lenguk. Kita asap putih, tengok hitam lenguk. Kejuk. Akhirat sikit lagi Tuhan nak bangkit manusia bagitulah. Ada sekumpulan muka hitam lenguk, ada sekumpulan muka putih sepu. Tengok situ tu kejut dah. Gi siapa depan Allah Taala? Allah Taala kata, sebut berkenaan dengan jumpa Allah Taala, bagaimana hakikat manusia kena? Allahu Akbar. Itu berkenaan dengan hari kiamat. Hari ini kita nak kecek surah Al-Muddathir. Sudah Muddathir ni kalau kita kecek bahasa lemuk-lemuk,
dia surah lembu. Surah tak beken sangat. Kalau kecek surah tu Al-Qiyamah, dia beken. Surah Kiamat, dia nampak gemah. Dia nampak dengar tu, nampak tak? Tapi surah Al-Mudathir, surah pasal lembu, Mudathir gelagai Nabi SAW. Kita akan tengok insya-Allah taala dengan izin oleh Allah Subhanahu wa taala, skoda yang Allah taala beri kemampuan kepada saya dan juga Allah taala beri masa, kita akan tadabbur ayat yang Allah taala sebut dalam surah Al-Mudathir. Sebelum daripada kita nak pergi kepada ayat Mudathir, surah Al-Mudathir ada 50 ni ayat. 50 ni ayat. Surah Al-Mudathir 50 ni ayat, agak kata surah pendek. Tak panjang sangat. Dan juga surah ini merupakan surah Makkiyah. Surah ni adalah surah yang turun di Mekah. Dan juga dalam suratul Mudathir adalah dia bagi kepada tiga. Kalau kita tiga ton, tiga cerita ni, satu cerita tiga ton. Jadi kita kena faham molek Quran ni. Walaupun nama dia, nama surah gapo, suratul An-Najm, nama surah bitan, semua dia bukan kecil habitan. Nama surah gajah Al-Fil, dia bagi bukan mari kecil ha gajah belaka. Nama surah apa dia panggil, surah Al-Mursalat. Nama dia surah An-Naba, dia bukan kecil ha berita belaka. Kadang-kadang ton ni dia kecil ha ni. Ada mari satu ton dia kecil ha ahli syurga, ada satu ton dia kecil ha ahli neraka. Lalu tu, lalu kita tengok surah Al-Mudathir, permulaan surah Allah taala cerita berkenaan dengan Nabi. Bagaimana Nabi SAW dan juga mari pula tahun yang kedua Allah Ta'ala kecek berkenaan dengan kumpulan yang patah Nabi. Al-Walid Ibn Mughirah. Walid Ibn Mughirah ni Allah Ta'ala cerita. Ha dia. Lagu mana pergi perangai dia, lagu mana dia jahat dengan Nabi. Allah Ta'ala cerita. Dan juga akhir ayat Allah Ta'ala akhir dengan berkenaan dengan penjaga neraka. Dalam surah Al-Mudathir ni, kita perlu ambil tahu kerana nyenye ni nganying orang musyrikin kepada malaikat Allah. Dia nganying siapa malaikat? Hak Nabi dia kata gila, moga Nabi biasa je. Moga Nabi orang jatuh supaya dengan kita, makan supaya dengan kita, tidur supaya dengan kita, menikah kahwin supaya dengan kita. Tapi hak berat daripada tu, dia mari perli ataupun dia mari nyenye kepada malaikat. Yang mana malaikat pada malaikat Jibril saja. Nabi kata lagu mana? Nabi pernah tengok malaikat Jibril dua kali. Kali mula-mula Nabi SAW ketika mana Allah Ta'ala perintah supaya Nabi terima wahyu. Nabi tengok dengan wajah malaikat Jibril turun, demai. Tu Nabi. Demai tengok malaikat Jibril. Kali yang kedua, Allah Ta'ala wi kepada Nabi SAW tengok malaikat Jibril kali yang kedua, malaikat Isra' Mi'raj. Malaik Isra' Mi'raj, Allah Ta'ala wui tengok dengan rupa Jibril. Sehingga Nabi kata, aku mana? Aku tengok malaikat Jibril ada 900 ayat. 900 ayat malaikat Jibril. La ilaha illallah. Sehingga Allah Ta'ala kata, aku mana? Dalam surah An-Najm, Allah Ta'ala ada sebut berkenaan dengan malaikat Jibril. Allah Ta'ala wui Nabi SAW tengok malaikat Jibril. Lalu tu nak ayat kata, dalam surah ni, Allah Ta'ala wayak kumpulan musyrikin yang nganying kepada malaikat. Besar-besar malaikat 900 sayap, bukan 900 sayap burung. 900 sayap malaikat, dia kata lagu mana? Lagu ni lah. Aku sore ni, dia orang ragoh ke? Dia ragoh. Oh, termasuk kalau lemu air raya ni, dia perubah sore dia je. Nak yang kata ragoh. Lalu tu dia ambil ragoh dia, dia nganying kepada agama Allah Ta'ala. Dia kata ginilah. Akhirat sikit lagi Tuhan nak ayat kata alaiha tis'ata asyar, ada 19 malaikat yang mari nak kejong pergi dia, nak lepas masuk dalam api neraka. Dia kata ke mana? Fu'mu semua ahli Mekah, dua orang, dua malaikat mencara belaka. 17 malaikat aku nak cara sore aku je. Allahu akbar. Tengoklah. Ni nak ayat kata dia tunjuk jabar dia. Dia tunjuk samsir dia. Dia tunjuk apa dia panggil samsir. Samsir ni makna kata tunjuk debel dia. Allah, sebab tu Allah Ta'ala mari akad dari surah Al-Mudathir. InsyaAllah kita akan baca beberapa ayat dari surah Al-Mudathir. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat ni mula dengan Bismillahirrahmanirrahim.
Apabila mula ayat dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasihani. Begitu juga surah Al-Fatihah. Kecuali surah apa? Surah apa yang tidak ada Bismillah? Surah apa? Apa kita ingat tak? Surah apa? Tak ingat? Surah Bara'ah. Surah At-Taubah. Surah Taubah tidak dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Betul tak? Betul tak? Sebab tu, kalau kita tengok kepada ayat Allah Ta'ala mula, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muddathir, kum fa'anzir, warabbaka fakabbir, wathiyabaka fatahhir, warrujza fahjur, wala tamnun tastakthir, walirabbika fasbir. InsyaAllah tujuh ayat kita kami pada malam ni, sekadar dengan masa yang kita ada, insyaAllah Ta'ala. Mula daripada ayat yang pertama, Allah Ta'ala cerita, ya ayyuhal muddathir. Hak ni gelare Nabi yang Allah Ta'ala tak. La ilaha illallah. Kadang-kadang gelar ni, dia satu benda celah juga. Gelar ke? Orang mari gelar kat kita, orang mari tak nama kat kita. Kadang-kadang kita tak setuju. Hak mana kita tak setuju, orang tak setuju dengan kita tak gelar ni, jangan sama sekali. Misal main-main. Dolloh. Dia nama Dolloh. Dolloh mana? Dia ramuk tak ada. Kita panggil Dolloh botok. Soalan tanya kata dia setuju tak? Kalau jawab pe kata kita panggil sedap. Oh nak wiche muka Dolloh halai kapung kita lima orang. Lima orang. Lepas tu kita taklah nama kat dia nak wiche. Soalan dia reda atau tidak? Duduk situ je. Supaya kita sebut mudah-mudah. Gelar seorang sahabat nama dia Abdul Rahman. Oh nama comel. Abdul Rahman bin Sakhrin. Abdul hamba Ar-Rahman yang pemurah. Hamba yang pemurah iaitu hamba Allah Ta'ala yang pemurah. Seorang sahabat ni dia riwayat hadis banyak sekali dalam semua sahabat. Dan juga dia merupakan ahli sufah. Ahli sufah ni kalau kita agak budak ponok lah. Duduk dengan Nabi sokmo, dengan hadis Nabi sokmo. Apabila Nabi riwayat, dia ambil hadis dia riwayat kat orang. Dia nama Abdul Rahman bin Sakhrin. Bila masa Nabi tak nama kat dia, dia suka main kucing. Sahabat ni dia boleh main kucing. Kucing mari kat rasa kepala. Lalu Nabi tengok, sahabat ni rahmat sungguh dengan kucing. Nabi tak nama kat dia, gelar kat dia. Bukan tak nama, tak gelar kat dia. Nabi tak gelar kat dia, Nabi gelar kata lagu mana? Hirrah. Hirrah tu makna kucing. Lepas tu, Nabi boh. Dia ni Abu Hirrah. Abu Hurairah. Hirrah makna kucing. Lalu tu Nabi boh Abu sedepan. Abu Hurairah. Orang Arab kalau kita pergi Abu kalau kita pergi kepada negeri Arab ni, golek ke orang Arab ataupun tok guru hak saya mengajar ni dia tak guna mana nama dia. Dia guna nama anak dia. Misal kata dia nama Abdul Rahman tapi anak dia nama Muhammad. Dia tulis, kalau dia tulis kitab ke dia kata Abu Muhammad. Lepas tu dia nasak kepada negeri Al-Madani, orang Madinah. Kalau orang Mekah Al-Makki, orang Mekah. Kalau Syam Asyami. Dia nasak situlah. Tapi nak ayat kata orang Arab dia suka nasak kepada anak dia. Anak dia kalau kita tengok ramalah di kalangan orang-orang Arab kalau kita kena pia Abu Aisyah. Pak bagi Aisyah. Abu Abdul Rahman, pak bagi Abdul Rahman. Anak dia nama Abdul Rahman. Anak dia nama Abdul Rahman. Sebab tu dia suka nak bagi gelar nama anak dia. Anak mana? Anak mula-mula. Anak mula-mula nama apa? Kita boleh kita. Kita boleh kita. Sepengah saya ni. Saya Abu Tibyan. Anak yang pertama nama Tibyan. Kita tak nama Abu Tibyan. Sebagai gelarai kita. Kita tulis nama Facebook guna nama tu. Sebab apa? Sebagai nak bagi gelarai kita supaya dengan orang Arab. Sebab tu gelarai kita, gelar kita kita tak Abu Tibyan. Nabi apabila dia tengok sahabat suka main dengan kucing, dia tak nama Abu Hurairah. Pak bagi kucing. Tapi sahabat tak marah sikit Abu. Tak ada kata, ya Rasulullah. Tak comel nama ni. Bila tahu kata Nabi tak, kalau kita pergi tengok dari hadis mana-mana, dia tak guna nama Abdul Rahman bin Sakhrin.
An Abdurrahman bin Sokhrin. Tak ada. Ghaliqi dia nak guna An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Dia guna nama Abu Hurairah. Apa? Kerana gelar tu mari daripada Nabi. Sebab tu kita kecil hak gelar. Gelar kalulah orang tidak redha, kita gelar walaupun kita berasa apa gelar comel. Pia. Abillah. Abillah mana? Abillah kayu. Eh, tak setuju tu ayah dengan kayu ni. Tak usah panggil. Kita panggil dia setuju. Eh, demo. Ramai banyak orang nama Loh ni. Kita demo Nabi kita panggil gapo kita? Nabi panggil Loh gapo? Loh naga ke? Allah jala ke? Tak apa lah. Kalau hak dia setuju. Hak bosannya kita gelar. Sehingga Allah Ta'ala tak say. Wala talmizu bil alqab. Dalam Al-Quran pun lagi. Tak say. Kita gelar hak pasal. Uduh-uduh tak comel. Siapa kau gelar kau makpok. Itu tak say. Eh? Sebab tu Allah Ta'ala. Dia we gelar kepada Nabi. Dalam Al-Quran kalau kita tengok. Allah Ta'ala dia nak panggil Nabi. Dia tak panggil Muhammad. Padahal nama Nabi Muhammad. Tak itu. Kalau kita agak Muhammad, Abdullah, Fatimah, Zainab, kita panggil betul-betul lah. Tapi Allah Ta'ala dia wi kemuliaan kepada Nabi melalui dia panggil nasab lakak gelar Nabi. Dalam Al-Quran tak ada sikit abuk yang Allah Ta'ala kata ya Muhammad, tak ada. Kalau kita tengok kepada nabi-nabi lain, Allah Ta'ala panggil dengan nama. Serupa dengan Nabi Zakaria. Ya Zakaria, khudil kitab bi quwwah, Allah Ta'ala kata. Panggil nama betul-betul Nabi Zakaria. Kalulah Nabi ke apa? Nabi Yahya. Nabi lain-lain selain daripada Nabi. Allah Ta'ala panggil dengan nama. Nama dia saja. Tapi Nabi Muhammad SAW tak ada kita jumpa dalam Al-Quran. Allah Ta'ala nak panggil nida Nabi Muhammad. Allah Ta'ala kata, ya Muhammad. Tak ada. Allah Ta'ala panggil dengan nama gelar Nabi. Contoh, surah Al-Muddathir. Muddathir, kalimah Ad-Dathir, makna selimut. Tak? Kalau kita agak, kita berasa apa tak setujulah. Dah, orang kata, abewe mana? Abewe orang selimut tu. Berasa apa tak setujulah. Tapi muka tu, mujetok ke? Nabi masa tu, kalau kita tengok kepada Nabi SAW, kita klik kepada surah Al-Alaq. Surah Iqra yang Nabi terima, cuma saya tak sepanya dah. Terima Nabi SAW di Gua Hira. Allah Ta'ala atas satu surah kepada Nabi, nama dia surah tu Al-Alaq. Allah Ta'ala kata, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbuka al-akram, alladhi allama bil qalam. Allamal insana ma lam ya'lam. Allah Ta'ala ajar Nabi 5 ayat tu dalam suratul Alaq. Nabi apabila dia turun daripada gua tadi, klik siapa rumah demai Nabi. Bawa Nabi demai, Nabi mula selimut dalam. Orang demai ni dia orang selimut. Sejuk kan? Demai sejuk. Lalu tu apabila Nabi selimut, turun mula-mulanya surah Al-Muzammil. Muzammil dulu, hak ni Mudassir. Turun Muzammil. Ya ayyuhal muzammil, kumil layla illa qalila. Tu ayat tu. Tapi setengah riwayat kata, tu ayat ni. Ada setengah tafsir kata, ayat ni turun ketika mana Nabi lepas daripada terima wahyu daripada Allah Ta'ala. Lepas daripada Nabi terima wahyu, Nabi terima. Dia wahyu benar berat. Kita berasa kata Quran, perih Quran 30 juzuk, kita ngena dah, kita ngaji habis berapa kali dah. Kita berasa lagu tu. Tapi hak tu heroya law anzalna hadzal Quran. Kalulah Allah Taala ambil Quran, dia getak atas bukit, wak turun atas bukit, getak atas bukit. Wak turun kepada bukit Quran. La ra'aitahu, kamu akan tengok wahai manusia. Tengok apa? Khashi'an mutasaddi'an min khasyatillah. Bukit tadi tunjuk sifat dia takut pada Allah Ta'ala. Bukit takut pada Allah Ta'ala kerana Allah Ta'ala waktu turun kepada bukit Qur'an. Tapi pasal Qur'an tu tak waktu turun kepada malaikat. Qur'an tu tak waktu turun kepada bukit. Qur'an ni tu tak waktu turun kepada binatang-binatang. Tapi Allah Ta'ala turun Qur'an kepada jin dan juga manusia. Jin, manusia. Sebab tu apabila sebut hal Qur'an ni,
Nabi dia siriak selalu dah. Nabi kalau kecek hawah you pesen Quran ni, dia siapa kau demi? Kita ada dak ngaji Quran, gi masuk dengan tok guru, tok guru kata tak kena baca lagu ni. Klik siapa demi? Ha tu orang sungguh tu. Orang sungguh ni siapa kau? Nak ngaji Quran siapa kau? Kalau kita ibarat mudah-mudah kau mengaji tak boleh. Benoklah bahasa kita kata. Benok. Klik mari kita habis dah. Aku benok tok guru ayat dah kata tak boleh ngaji Quran kalau kacang ngaji pun kacang kau benok dah. Tak boleh ngaji dah, homo lidah pun gigi pun tak ada belaka dah, tak boleh ngaji dah Quran. Tapi dok. Dia ngaji Quran, kita kau ngaji, bila masa kita kau ngaji, kau gagak banyak, kalau kau banyak. Nabi SAW, dia mari ibarat pula, mari banding pula, orang baca Quran hak pesan, baca, laca. Dia boleh pahala hak pesan tu. Tapi hak pesan, ya tak kok. Lagu mana? Pesan kakak. Baca Quran kita ni malu lah baca Quran dekat kok. Kalau orang kata, eh situ ada tu ngaji Quran, pergi ngaji. Ah kita tak boleh baca lekat. Malu kok orang, malu ngaji Quran. Kita kalau sebut hang ngaji Quran ni malu halu dah. Bapa kita tak buat pesan halakoh mengaji Quran buat kita. Bapa? Kerana Nabi SAW, dia mulia dengan Quran. Dan juga Nabi ni apabila dia terima Quran, Allah Ta'ala kata, terima Quran Nabi ni bukan terima biasa. Fok itu boleh terima belakang, ambil 30 juzuk, boleh terima. Tapi nak terima amal dalam Quran. Nak terima kan? Habis tu cuba pergi tanya orang bukit Islam, semaya 5 waktu. Oh dia ngiling kepala. Ngiling? Semaya 5 waktu orang Islam ambil masa mana? Hijau 24 jam sama. Orang Islam setiap 5 waktu kena pergi sejid. Tambah-tambah masa subuh pula dah. Orang pakat duduk tidur, bangun belakang orang Islam. Ha, susah. Nak tatbik Quran, poso. Ayuh belakang. Orang Syiah saya biasa kecek dengan dia. Dia kata, puasa lagu mana? Buat lagu mana makan? Dia kata, pagi sampai pukul 12 tak boleh. Kena minum air setengok dia kata. Lepas tu baru tak apa. Tapi nak tatbik Quran ni, Allahu Akbar. Benar susah. Sebab tu, Nabi SAW, apabila turunnya Quran kepada Nabi, Nabi mari berasa sehingga demi Nabi, yang pertama oleh kerana, kalau kita ibarat, kalau kita kecek mudah-mudah, suasana Quran tadi. Mari dengan malaikat Jibril sungguh nak ajar Nabi. Nabi tak biasa mengaji Quran. Nabi tak biasa mengaji nulis. Nabi tak biasa mengaji baca khabar-khabar suruh Nabi mari baca mari nulis. Ah letih selalu dah. Nabi usaha baca usaha. Usaha hak malaikat aja. Baca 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 siapa baca klik siapa rumah. Royak kepada isteri dia. Zammiluni zammiluni. Royak kepada Siti Khadijah. Khadijah selimut dia. Selimut dia. Moga kemungkinan pada masa tu Nabi ni berat cekak dah. Demi cekak orang panggil. Sehingga royak kat bini padahal kita demi. Kita boleh ambil kain selimut mari selimut sendiri. Tapi royak kat bini. Zammiluni, zammiluni. Tolong, tolong. Tolong ambil kain selimut mari selimut aku. Sehingga Siti Khadijah mari selimut Nabi. Tengok Nabi pucat. Tengok Nabi Allahu Akbar. Gapo gitu lalu ni. Tanya ya Rasulullah. Gapo berlaku terhadapmu gitu lalu? Aku tak pasal tengok ni demai lagu ni ya Rasulullah. Biasa demai-demai biasa je. Tapi mari kali ni demai hak pasal aku tak pasal tengok. Rasulullah royak kepada Siti Khadijah. Rasulullah kata, aku naik atas bukit. Aku jumpa dengan malaikat Jibril. Malaikat Jibril tunjuk rupa dia dengan 100%. Malaikat Jibril ajar aku 1, 2, 3, 4, 5 Quran. Selepas daripada tu Khadijah binti Khuwailid bini Nabi tak ada kata tok laki aku ni pening kau dok bangun tubik gi jumpa dengan Waraqah. Waraqah ni orang aling pada masa tu dalam kitab Nabi Musa dalam kitab Nabi Isa dulu dia gi jumpa dengan Waraqah bin Naufal tanya Waraqah Waraqah kalau saya tak silap dia ada ikatan juga Siti Khadijah dengan Waraqah tadi gi tanya Waraqah. Waraqah jawab kata, tok lakimu tu, dia sebagai khatimul anbiya. Dia sebagai khatanya para nabi semua. Hari ni kita boleh tengok dah. Hak tok lakimu royak jumpa malaikat Jibril. Jalan dah. Alamat hak tok lakimu sah 2, 3 aku tengok belakang dah. Di antara masa dia budak. Ada awal mari linung dia. Ada tai awal. Awal tu mari linung Nabi. Nak tunjuk kemuliaan Nabi. Sebab Nabi waktu Quran. Nabi terima Quran. Lalu itulah
Khadijah klik limuk Nabi, koyak kepada Nabi, Allah Ta'ala ajar Nabi gapo. Kita nanti tengok dalam surah Al-Muzammil. Cuma dalam surah Al-Mudathir, ketika mana Nabi terima surah Muzammil, Nabi duduk tunggu wahyu dia. Duduk tunggu bila wahyu nak turun pula. Sehingga riwayat kata, dengan sebab demi Nabi, takut Nabi, wahyu tak turun 40. Allah Ta'ala alam 40 gapo, 40 hari ke, 40 bulan ke. Pentingnya, wahyu tak turun. Ha, Nabi kau takut, bapa ni. Bapa tak turun, bapa tak turun. Wakwi Nabi siriak. Wakwi Nabi merasa kata serabut. Serabut kamu? Mula-mula serabut, wahyu tak turun. Yang kedua serabut, Nabi topik kepada masyarakat Mekah. Allah Ta'ala ajar Nabi. Qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir. Nabi, orang panggil kata masa tu tu Allah Ta'ala ajar dah Nabi. Royak kepada Nabi, hey Muhammad, mu bangun. Hey orang duduk selimut, Allah Ta'ala kata, kum. Kalau orang ngaji ilmu nahwu ke, kum ni dia jadi fi'il amal. Kalau sebut saya sebut kata kum, semua kena bangun. Semua kena bangun. Kalau kita kata ijlis, semua kena duduk. Cuma nak ayat kata, Allah Ta'ala mari amal kepada Nabi, perintah kepada Nabi, suruh Nabi bangun, suruh Nabi dakwah. La ilaha illallah. Hak ni hijab sah ni. Hijab sah hak Nabi ni bukan Nabi nego. Nabi ni walaupun dia nego, Nabi adalah ahli nego. Orang barat sekarang lo ni dia kaji penego Nabi. Nabi nego lagu mana dengan Siti Khadijah? Membawa kepada Nabi jaya dalam nego. Tetapi walaupun hijab Nabi nego, besar sekali Allah Ta'ala ajar hijab Nabi, anzir dakwah. Waya, we orang tahu, we orang kena, we orang tahu kata tidak ada Tuhan kecuali Allah. Fa'anzir. Sebab tu kalau kita buat satu iktibare, kita boleh tak? We jadi kita ni merupakan orang da'ian. Pendakwah. Pendakwah lagu mana? Royak kepada orang, suruh orang buat baik. Sebab tu Nabi SAW mula daripada tu ayat, Allah Ta'ala suruh Nabi selalu dah. Muhammad, kerja Nabi ni tak boleh tidur. Bukan tak boleh tidur, maksud kata duduk selimut demi setara mana, kena bangun rakyat. Kerana masyarakat Mekah duduk dalam kejahilan. Masyarakat Mekah dia berasa kena cekat dah. Berasa kena, berasa kata duduk syirik kepada Kaabah, duduk syirik kepada berhala-berhala, kena. Hak tu perasaan dia. Tapi hak Nabi, Allah Ta'ala rakyat kepada Nabi, Muhammad, bangun rakyat kufur dia, tak kena dia buat lagu tu. Salah, silap dia buat lagu tu. Ha, ni Allah Ta'ala royak kepada Nabi. Kita ni berat dah. Kalau turun ayat ni kat kita kak. Kalau ayat ni turun kat kita, Allah Ta'ala royak kata, Muhammad, bangun, ngajar. Nak cari masa mana kita. Suruh ngajar semua. Misal kata, tapi Nabi ni dia sungguh. Turun ayat ni, dia pergi panggil ahli Mekah. Panggil ya ma'syarul Quraisy. Ahli-ahli Quraisy. Kat mana? Kerana ayat sebelum daripada ni, Allah Ta'ala buat turun kepada Nabi, Allah Ta'ala kata, wa anzir ashiratakal akrabin. Muhammad, cara dakwah dia ada cara dia. Bukan kita pergi tengok orang kampung duduk, orang kampung semua masuk Islam belaka, bukan. Wa anzir ashiratakal akrabin. Kita kena ambil dekat dulu. Bini kita, anak kita, cucu kita, pihak lagi ahli keluarga kita, ayah kita, mak kita, kalau ada semua we kena dulu. Anzir ashiratakal akrabin. Siapa kau Nabi apabila dia Allah Ta'ala suruh dia panggil pak saudara dia Abu Lahab, dia panggil. Dia panggil Abu Jahal. Pak saudara dia belakang tu masih dekat-dekat masyarakat Quraisy belakang tu. Mari berhimpun siapa tu. Aku mana weh kalau kita nak royak satu cerita. Dia kata Muhammad, kalau mu royak ambil bukit tu mari tok sini pun aku percaya Muhammad. Nak royak tak jujur Nabi. Sebelum Nabi nak prakat kata dia sebagai rasul. Kalau Nabi main royak kepada fok dia, kata Nabi boleh lekok gitu, Nabi boleh belah bulat, Nabi boleh buat lagu tu, Nabi semua dia cahaya belakang. Cahaya. Tapi Nabi SAW tak royak. Ha cerita dia belah bulat, ha cerita dia nak kat bukit, ha cerita. Nabi kata, aku mana kalau aku nak royak kat mu, aku ni sebagai Rasulullah. Dia tengok Nabi, dia nengok. Dia kata, mu sebagai Rasulullah Muhammad. Pia mari tak mung sebagai Rasulullah. Sehingga ada riwayat, bukan riwayat. Ayat Allah Ta'ala turun. Abu Lahab apabila dengar lagu tu, dia celaka kepada Nabi. Tabbat laka ya Muhammad. Celaka Muhammad.
Allah Ta'ala waktu itu, kata kok Nabi. Kalau kata kok orang lain itu berasa kok ingin. Ini kata kok orang boleh wahyu. Allah Ta'ala selalu, tabbat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Waktu itu Allah dah ayat itu. Sebab tu jangan main dengan Quran. Dia berokak Quran. Nak lorok dengan Quran, jangan. Aku supah dengan Quran, jangan. Kalau lah benar tu semua halal ni, tapi nak buat main dengan Quran ni, dia bukan benar, nak buat main. Dah? Sebab tu Nabi SAW, dia rayak kerja dia, kum fa'anzir. Allah Ta'ala suruh Nabi bangun, suruh rayak. Rayak apa? Wa rabbaka fakabbir. Rayak kata Tuhan, Tuhan besar sekali. Tuhan, Tuhan besar. Kita nak, saya nak tanya buat kita. Nak mari royak ke supaya dengan saya mari ngajar malam ni. Berasa mudah cekak dah. Muka pehel belakang dah. Hak saya duduk royak, biasa dengar belakang dah. Tafsir surah Mudassir, biasa ngaji belakang dah. Tapi hak Nabi royak, hak musyriki Mekah tak setimu. Kalau kita mari royak, benar hak pesan, benar ni tak boleh buat. Benar ni Nabi lari. Orang hak duk buat, selalu dah. Kenapa lagu tu kan? Hak ni Nabi SAW dia nak main royak. Hak musyrikin duduk buat tu gapo dia? Dia semua kepada berhala. Apabila semua kepada berhala, Nabi nak nak pergi lagu mana kalau kita? Kalau kita gak royak kepada Tuhan, kita minta lah jadi rasul. Tak sejadi we kita rasul. Apa? Susah gitu lalu orang becik jadi rasul. Mungkin kata jadi ustaz, jadi rasul ni orang tak ada. Masa dia lah. Tapi Nabi teguh dengan hijau dia. Moga hijau masuk syurga. Tak wasih mana hijau masuk syurga. Hijau boleh haji kita boleh buat. Hijau boleh haji kita buat. Hijau masuk syurga susah kok. Nabi apabila dengar situ, Allah Ta'ala kata, وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ. Bangun royak kepada ahli Mekah. Tidak ada Tuhan. Kalau dia semua berhala, dia semua takong, dia semua lata, dia semua uzza, dia semua mana? Semua bukit belakang. Nak pergi lagu mana kalau kita? Mikir juga saya ni. Pergi kampung, satu kampung orang tak beriman kepada Allah Ta'ala. Nak ayat suruh beriman kepada Allah Ta'ala. Susah. Lepas tu Nabi bukan sekadar kata tak beriman. Lawai Nabi pula. Tata Nabi pula. Sebab tu Nabi siriat. Nabi serabut. Nabi serabut. Orang tata Nabi kata Nabi gila. Nabi royak kebenaran. Orang kata Nabi bohong. Nabi royak kebenaran. Orang kata Nabi sahih. Orang royak kebenaran, orang kata Nabi gila, Nabi siriat. Sebab tu Allah Ta'ala ajar Nabi cara nak menghadapi seteru, cara nak menghadapi orang yang kita nak dakwah. Cara dia lagu mana? Wathiyabaka fatahhir. Ini penting. Baju kena cuci. Nabi pakai baju cemar ke? Tak. Tapi Allah Ta'ala ajar Nabi cara kita nak masuk dengan orang. Cara kita nak menghadapi orang yang kita nak dakwah. Kita pakai tajuh. Kapan-kapan nak pergi dakwah Islam. Orang tengok. Jebeh bila-bila. Sebab tu Allah Ta'ala ajar Nabi. Wathiyabaka fatahhir. Baju Nabi kena cuci. Nabi kalau kena rosak baju. Perlu rosak. Nabi apabila nak pergi dakwah kepada orang besar. Tengok ke satu kali Nabi pernah beli baju besi harga mahal. Kadang-kadang kita tengok kepada ustaz-ustaz, dia beli baju harga mahal, dia nak pergi masuk dalam media dakwah. Tak ada gapa, tidak masuk dalam bazir. Kita tengok, Allah jadi ustaz pakai kereta harga mahal. Tak ada beli, moga dia ada duit lah pergi nak pakai kereta gapa, moga rezeki tu. Apa nak? Sebab tu, Allah Ta'ala ajar Nabi, Allah Ta'ala kata, وَثِيَبَكَ فَتَحِيرٌ. Pendakwah kena cuci. Kita nak jadi da'i orang Islam ni, Nabi ajar juga. Nabi suruh kita sebagai orang cuci. Cuci apa? Yang pertama, anggota kita kena cuci. Seperti mana saya sebut sebelum daripada ni, orang Islam lima waktu dia cuci. Kalau sebut kata corona ni, hok nak mari baru pula dah ni. InsyaAllah, dia apa dia panggil? Hok diistihar oleh bomo-bomo dia kata, pakai cil lama ataupun suruh basuh tangan, we acak, Islam ajar dah. Kita berwuduk. Berwuduk. InsyaAllah Ta'ala. Mudah-mudahan wuduk ni. Wuduk kita tak nampak. Air semaya. Ada-ada air semaya. Ada air semaya. Cuba orang air kita nak tengok. Ada biar nampak. Begitu juga. Akhirat sikit lagi. Hak Nabi orang kata nak jadi cahaya kepada kita. Dan juga wuduk akan jadi penawar bagi kita. Jadi penawar. Kita duk ambil air semaya. Duk basuh muka.
InsyaAllah mudah-mudahan Allah Ta'ala akan jadi. Sebab tu Nabi SAW dia penting. Masalah wuduk ni bukan makna kata sebenar kalau kita turut. Ambil air semaya. Ayuh mana ambil air semaya? Basuh tangan. Kau mau mulut, basuh muka. Apa kepala, tangan, kaki. Tak itu. Kalau turut dalam kera, Allah Ta'ala kata, Farsilu wujuhakum, basuh muka. Wa aidiakum ilal marafiq, tangan kamu sapa ke siku. Wa msahu biru'usikum, basuh kepala. Wa arjulakum ilal ka'bah, kakimu sapa ke buku lali. Hatu hai rakyat, Nabi mari tafsir pula. Kalau kita nak kira ni, mudah cekak ambil air semaya. Tapi hakikat sebenarnya dia payah. Dia payah ambil air semaya, bukan benar mudah. Kita yang berasa mudah. Tapi cuba kita tengok kaifiat hak Nabi. Kalulah benar ni mudah, Allah Ta'ala tak atas Nabi mari ajar cara ambil ismaya. Pakai buat belakang manusia. Quran ayat dah. Farsilu wujuhakum, basuh mukamu. Wa aidiakum ilal ma. Tak nak atas Nabi dah. Tapi atas Nabi buat pun nak wilai. Nak wilai. Tengok Nabi ambil ismaya. Tepat pasal hak pasal anak-anak lu. Ambil habis Nabi. Dia keep relak ayat semua. Kalau kita cak. Kita jadi ni cak-cak-cak sikit tapung tu yang mau mari tengok bapa weh sini murayamu sini merah. Begitu juga wuduk ni dia kena rata. Sebab tu kita kena ngaji wuduk Nabi lagu mana. Cara semayang Nabi lagu mana. Kalau kita bosan kita ikut. Semayang lagu ni kita semayang ratik. Kalau bosan akhirat sikit lagi tu yang kata mu semayang turut pia. Turut Nabi pamu tengok Nabi buat lagu mana. Aku tengok orang buat lagu tu aku buat ratik. Melalui tidak berilmu, hari kita bosan sekali. Nah, sebab tu itu di antaranya wasiyabaka fatahir. Baju kita kena cuci insya-Allah Taala masa pun sudah habis dan juga insya-Allah kita akan sambung pada ayat yang kelima pada minggu lepas daripada ni insya-Allah dengan izin oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu sebagai nasihat akhir kepada fak kita semua di hari ini di istihar pihak kerajaan berkenaan dengan COVID lah baru ni kita sebagai orang Islam kita kena ambil, apa dia panggil ambil peduli lah pada benda ni. Kerana penyakit wabak pernah berlaku pada masa Nabi SAW, apa dia panggil, pada masa sahabat dulu. Sebab tu, Islam adalah agama yang sempurna. Cara menghadapi setiap perkara ni, bukan makna kata Islam ni miwi tipongkan. Islam sebut kata hanya nyakit kot dia, nyakit suku, agama suku, tak. Islam ada cara dia. Nah, sebab tu, apabila diisytihar oleh pihak bomo, pihak yang berilmu dalam masalah bidai dia, apa sahaja yang diisytiharkan, kita perlu turut, kita turut. Di antaranya apa dia? Basuh tangan. Basuh tangan, kita perlulah. Klik sapa rumah, kita basuh tangan. Walaupun kita tak ambil air semaya, kalau kita ambil air semaya, comel bila-bila nak basuh tangan dah. Okay? Ambil air semaya. Walaupun ada air semaya dah. Orang panggil kata tajdid air semaya, barukan air semaya. Basuh tangan, kerana di antaranya saya pernah dengar suara doktor, dia kata, apa dia panggil, penyakit ni, salah satu daripada tempat mari nyakit di tangan. Ha, kita tak tahu nak korek hidung bila. Kadang-kadang saya pergi. Misal kata saya pergi berjadah ni. Berjadah ni ada penyakit. Ha, kita termasuk dalam hidung kita. Ataupun klik setelah lagi. Masuk makan nasi tak ada masuk tangan. Kalau nyakit ada, kita terkena nyakit. Sebab tu Islam yang dia jaga. Ha, bukan makna kata corona suku, Islam suku. Tak, kita jagalah. Mana doktor kata kita tu. Yang kedua, nah, apa dia panggil? Nakak anamai. Ataupun kain. Kita perlu ada. Oh ni Islam suruh kita jaga. Ha, kita kata oh, kita tawakal Tuhan dah. Oh, tawakal insya-Allah kita tawakal. Nabi SAW dia ajar kita tawakal. Tapi tawakal dengan kita ada sebab dia. Kalau lah tawakal tidak ada sebab, misal kata kita kata nyakit kalau dia nak kena dia kena. Kena kita kata. Tapi kalau lah kita tak jaga, misal kata kita mari kita tahu kata kapung ni orang curi banyak. Kita mari motor kita tak kaci teko ataupun kita tak nak kaci situ. Apa kita tawakal tu eh? Ha, muka-muka hak kita tawakal tu eh dah. Ha, tu betul kita tawakal. Tapi tawakal kita kena kaji tekak. Kita kena waktu biar nak kaji. Itu adalah tawakal kepada Allah Ta'ala. Begitu juga kita sebagai orang yang duduk dalam tempat teh. Apabila diisytihar kata suruh kita jaga, kita jaga. Jaga lagu mana? Jaga ikut perintah yang dikatakan. Di antaranya kita, hak kita boleh buat kan? Basuh tangan. Kita boleh katuk
benda biasa aja benda. Eh, insya-Allah Taala mungkin benda payah bagi kita supaya kita jaga diri kita dan juga kita jaga seluruh umat Islam insya-Allah Taala. Itulah kesalahan dan silap maaf pada saya. Apa yang betul insya-Allah kita boleh terima, mudah-mudahan itu sebagai satu kebaikan Allah Taala akan jadi kita sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga Allah Taala jadikan kita sebagai ahlul Quran. Allah Taala jadikan kita sebagai orang yang mendekati dengan Quran, suka ngaji Quran, kasih kepada Quran, nak masuk syurga dengan Quran, nak minta syafaat dengan Quran insya-Allah Taala. Wallahu taala alam bisawab. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhan rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.